full, Pak. Full. Tangan temen mbak, bukan saat tekan tegang. Pena udah. Wow. Hah? Mau mat. Mau mat. Mau mat itu. Ngopi mau. Atau mau. Bira tuh. Hah? Usah tuh. Tuh kondi. Kunci bu, perlu kunci. Betul bu, ni bu. Ini sami. Okay.
71 perahu. Empat orang. Oke. Kita tunggu. Kayang.